Ada, Budin. Aku ingat aku nak balik kampung lah saya dua. Nak jumpa bapak aku. Macam bagus tak? Elok lah tu. Aku pun begitu. Dan kalau bapak aku tak marah, aku nak cuba isi kerja. Bagus, Budin. Aku rasa engkau orang berdua dapat diterima oleh keluarga kau. Sebelum apa terjadi, aku ingat aku cek kerja. Adik, Aku pun begitu. Dan aku harap masyarakat dapat menerima kita. Aku pun begitu.